Assalamualaikum warahmatullah dan salam sejahtera kepada bangsa walaupun di sekalian. Walau cukai kata saya takut, penakut hendak berdebat berhubung dengan isu perjanjian syaitan antara Trump dan Anwar. Tetapi, adakah mereka tahu yang kerajaan sebenarnya sedang dilindungi oleh Speaker Dewan macam langsung dihalang daripada digoreng dan dipanggang oleh pembangkang berhubung dengan perjanjian ini? Sampai tahap PNQT pun soalan pembangkang lada sekali Sampai menteri meeting masa bentang pun tak dibagi pencelahan dan macam-macam lagi So sekarang saya nak tanya Siapa sebenarnya yang penakut? Saya? Atau kerajaan kau tu yang penakut salahnya? Kita intro dulu! La, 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 la. Cerita macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian kita berbalik kepada isu perjanjian syaitan antara Donald Trump dan juga Perdana Menteri kita Datuk Seri Anwar Ibrahim. Sekali lagi saya hendak menegaskan di sini. Di saat walau cukai kata, ah kau siapa? Kau bukan pakar ekonomi. Yang kau pergi jumpa Ad Harun tu kenapa? Dia bukan pakar ekonomi nak bincang pasal perjanjian ini. The thing is, ini ialah perjanjian. Bila namanya perjanjian melibatkan implikasi undang-undang, benda ini legal. Kalau bab legal, kau tak tanya pakar ekonomi. Kalau bab legal, kau tak tanya kepada tukang basuh pinggan. Kau tanya peguam dan tidak ada orang lain yang lebih bagus untuk menjelaskan tentang perkara ini berbanding dengan peguam. Dan bila peguam-peguam kebanyakannya, terutamanya mereka yang tak terlibat dengan politik pun kata perjanjian ini tak bagus. Sampai setiap tahap majlis profesor negara pun kata perjanjian ini tak bagus. Sampai setiap tahap peguam yang paling tersuhur, datuk Zanuri Jalabuakar pun kata perjanjian ini tak bagus. Dan kau nak kata apa lagi? Mereka ini semua tak ada kemenangan politik. Mereka tidak berparti. Mereka ini basicallynya merupakan orang yang akan memberikan pandangan secara profesional. Aku ini peguam. Aku ini profesor dan sebagainya. So, pandangan aku ni tak bias. Di saat majlis profesor negara sokong Anwar, kau pergi julang kata kau tengok majlis profesor pun menyokong Anwar. Tetapi bila majlis profesor pun bantah perjanjian ini, kata perjanjian ini berat sebelah, perjanjian ini ke daulatan negara, kau pusing pula kata ini semua mainan pembangkang. Inilah namanya hipokrit tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Tetapi tak apa. Kita nak cerita tentang satu isu lah. Iaitu kecenderungan anak anak papa ini cuba untuk mengalihkan isu. Saya rasa kalau anda lah menengok dekat Facebook dan sebagainya kan. Anda dapat lihat macam ada satu kecenderungan oleh geng-geng wala cukai ini. Untuk menuduh saya sebagai pendakut. Sebab apa? Sebab ketika saya mengeluarkan salah satu status berkenaan dengan perjanjian ini ada seoranglah mangkuk ayun yang mencabar saya untuk berdebat bukan berdebat dengan dia pun tetapi berdebat dengan orang lain ingatkan dia bukan benar, cabar aku debat ingatkan debat dengan dia rupanya dia nak lagakan saya dengan orang lain tapi budak parti amanah juga kan saya tak nak berdebat saya tak perlu debat sebab benda ini tak perlu didebatkan pun blatantly benda tu tak betul so kena debatkan benda yang clear cut macam night and day apa gunanya lagi pun kita tahu perangai puak-puak parti amanah ini. Mereka akan spin tuan-tuan sekalian akan berpusing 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 sampai kunci premis tu tak akan dapat capai maksud. Even sahabat saya Din Kapak Abdullah yang baru-baru ini berdebat dengan orang yang sama pun sama juga. Banyak persoalan yang beliau bangkitkan yang memang betul-betul menjurus kepada isu ekonomi yang mereka dok bahaskan. Soalan-soalan Din Kapak itu tidak dijawab oleh penama tersebut, tuan-tuan dan puan-puan. Dan macam mana? Macam mana saya nak berdebat dengan puak yang kaki spin macam ni? Tetapi bila saya enggan untuk berdebat, saya tak melayan permintaan mereka, saya tak layan pun apa yang mereka buat, mereka kata saya penakut. Mereka siap keluarkan poster, kata, oh Papa Barry, kita siapkan poster, tunggu kau ni persetujuan je. Kalau aku tak setuju, kenapa kau keluarkan poster? Tidak lain tidak bukan mereka hendak memerlukan saya. Tidak lain tidak bukan mereka hendak memberikan imej buruk pada saya, konon-kononnya saya back off daripada cabaran debat. Padahal saya tak pernah setuju at the first place pun. Saya tak pernah nak berdebat at the first place pun sebab saya merasakan benda ini tak ada debat. Even at malam semalam pun kata Pada peringkat awal saya berjumpa dengan dia kan Yang of course off record lah Saya tak record Dia kata tak perlu debatkan pun Sebab buat apa nak berdebatkan benda yang memang klikat. Tak guna Kalau kau debat And kepada ada hasil tak apa Debat ini tak ada hasil pun Kalau kau kata Oh kita nak rakyat tahu Kita nak rakyat menilai Rakyat akan menilai daripada Apa yang kita tulis Apa yang kita buat video sebagainya Bentangkan hujah kita kat situ dan biar rakyat menjadi pemerhati pada kedua-dua pihak Biar mereka lihat sendiri Bila berdebat dengan masa yang terhad tujuh minit dan sebagainya Kita tak dapat nak convey segala mesej yang kita sampaikan So apa yang kita buat? Kita buat status masing-masing Kita huraikan penilangan kita masing-masing Buat penjelasan, buat video, buat penulisan Biar rakyat membaca Biar rakyat menonton Kedua-dua pihak Dan biar rakyat menentukan sama sekali apa yang berlaku Tetapi menyebut tentang debat Kalaulah ada tempat yang patut digunakan untuk debatkan benda ini, ialah dekat parlimen. Sebab benda ini melibatkan law makers. Apa-apa pun -apa perjanjian ini melibatkan law makers, melibatkan ahli-ahli parlimen. Tak kira perbankan atau kerajaan, mereka kena bincang benda ini. Mereka kena hadamkan, mereka kena kelumatkan sebab tidak ada tempat yang lebih bagus untuk kita bertanyakan tentang satu-satu benda yang mungkin berkait dengan kita punya uh, kedaulatan, dengan kita punya kerajaan, dengan kita punya dasar luar sebagainya, berbanding dengan parlimen. Tetapi itulah kita dapat lihat pada hari Isnin ketika Tengku Zafrul menjelaskan tentang perkara ini apa yang berlaku Speaker Dewan Tan Sri Juari Abdul awal-awal lagi kata saya tidak akan benarkan pencelahan seorang pun tak boleh celah dan macam mana kita hendak debat ke benda ini macam mana kita hendak bertanya bila Juari Abdul kata tak boleh baca kalau tak ada celahan maksudnya kita akan tangan nak mohon pencelahan nak mohon penjelasan tak boleh Juari Abdul kata no hari ini langsung tak ada pencelahan Padahal kita nak tahu. Engkau just menjelaskan. Okay, fine. Tapi pembangkang pun nak grill juga engkau. Nak tahu juga apa benda ni, apa benda tu. Tapi speaker Dewan tak bagi. Tengku Zafrul dilindungi oleh speaker Dewan. Tidak ada pencang langsung. Itu satu hal. Yang paling kelakar, bila ada satu ketika, Wan Ahmad Faisal bangkit dengan peraturan Dewan. Peraturan 36.6. Sebab Tengku Zafrul telah mengeluarkan satu sangkan jahat yang menggelirukan Dewan. Tengok-tengok pun sama juga. Tidak dibenarkan oleh speaker Dewan Padahal itu bukannya celahan Itu ialah standing order Standing order ini speaker Dewan kena bagi laluan Macam mana keadaan sekalipun dia kena bagi laluan Itu standing order Tetapi speaker Dewan tak nak bagi laluan Macam mana? Kalau lah standing order pun speaker Dewan tak nak bagi laluan Jangan ceritalah kalau kita nak bangkit Nak bertanya soalan sebagainya Tapi speaker kata apa? Okay fine Besok Tengku Zafrul akan buat pengundangan. Time itu saya akan bagi ruang untuk perjelahan Tengok-tengok apa jadi tuan-tuan dan puan-puan, esok iaitu hari Selasa, Tengku Zafrul tak datang parlimen langsung. Langsung tak datang. Sebaliknya penggulungan dibuat oleh timbalannya iaitu Liu Cintong. Liu Cintong saja yang buat pencerahan yang membuat uh, penutupan penggulungan. So, kita nak bertanya dia pun macam, eh, menteri tak datang pula. Apa cerita menteri kan? Semalam speaker janji, menteri akan datang, menteri akan turun padang, akan turun ke parlimen untuk bercerita berkenaan dengan apa nama uh, penggulungan berhubung dengan isu tarif ini, isu perjanjian ini. Tengok-tengok menteri pun datang. Satu lagi janji yang tidak dapat patuhi Kan? Tapi seperti dia orang kata, okey, jangan celah hari ini. Besok apa tu menteri akan gulung, kau tanya. Tengok-tengok dia tak datang. So, di situ dah tunjuk satu lagi ketidakberanian menteri miti ini untuk berhadapan dengan soalan-soalan daripada pembangkang. Dan yang lagi kelakar, tuan-tuan dan perempuan, ketika PMQT. Bila PMQT, orang kata, eh, kita akan bagi PMQT. So, pembangkang bangunlah. Jangan tak bangun. Masalahnya pembangkang nak bangun. Semua dah bersedia dengan soalan tambahan Semua dah bersedia dengan soalan Kita dah submit everything dekat dewan Dekat dekat speaker dewan Apa yang terjadi? Susunan oleh speaker dewan ada empat soalan Mula-mula tiga yang terawal Nombor satu, nombor dua, nombor tiga Soalan itu datangnya dari siapa? Daripada MP-MP kerajaan Dari pulai dan sebagainya Bila MP kerajaan dah sasar dia takkan grill Kalau MP kerajaan dah sasar dia akan puji Dia akan puja, dia akan sokong Dia akan jilat, dia akan cium bontot Dekat semua dalam menteri tu dia akan buat macam tu So mana datang nagilnya Last kali barulah Wan Amal Faisal Itu pun dia tak sempat tanya habis Sebab apa dikategorikan sebagai seorang tambahan Bila seorang tambahan Kita tak boleh nak tanya lebih-lebih Kita tak boleh tanya banyak-banyak Orang selalu kata Oh bila Perdana Menteri buat PNKT Menunjukkan beliau berani PNKT itu pun Susun atur soalannya Diaturkan oleh Speaker Dewan Kita submit je ke soalan Aku nak tanya mesti PNKT tapi speaker dewan dia susun Dia akan bagi banyak ke kerajaan yang confirm-confirm lah Tidak akan gerai pada menteri Dia akan tanya soalan yang murni-murni Soalan yang membolehkan pada menteri spin sana sini Berpusing sana sini Mendatangkan orang kata apa, kemenangan uh, moral konon-konon untuk pada menteri Padahal soalan yang sepatutnya ditanyakan Berkenaan dengan perkara yang kritikal Tidak diberi ruang dengan luasnya Dan macam mana? Ini menunjukkan satu perkara saja. Kerajaan sebenarnya takut rakyat ataupun pembangkang untuk grill benda ni habis-habis. Kerajaan takut pembangkang akan tanya soalan yang mereka tak mampu jawab. Yang mereka akan berpusing sana sini sebagainya. Kan? Jadinya, ini yang berlaku dekat kerajaan kita sekarang ini. Maka oleh itu, adakah layak untuk wala cukai kata saya penakut sedangkan saya ini tidak ada siapa backup? Tak ada pun orang atau speaker dewan yang akan menghalang uh, sesiapa tanya soalan ke saya ada ke mana-mana pihak yang akan memberikan saya orang cakap tapi langsung tidak ada celahan sebagainya tak ada sedangkan dekat parlimen itu yang berlaku speaker dewan melindungi kerajaan melindungi Perdana menteri melindungi puak-puak ini daripada digril oleh pembangkang dan anda nak kata siapa nakut mereka itulah yang penakut sebenarnya tuan-tuan dan puan-puan mereka takut ditanyakan soalan demi soalan yang tak mampu mereka jawab oleh kerana itulah Perdana Menteri dan juga Menteri Miti dilindungi oleh Speaker Dewan Cuma sebelum menutup video kita Tuan-tuan dan puan-puan sekalian Saya teringat tahu kata-kata yang telah diberikan kepada saya Oleh Tan Sri Harun semalam Ketika berbincang pasal debat-debat dia -debat lah kan Dia kata satu je Faiz Dia kata kepada saya Kalau kita tahu benda itu betul atau tidak Kita tengok cara menteri menjawab tentang perkara itu Cara dia bahas tentang perkara itu kalau dia berani untuk bercakap tentang perkara itu Tak ada siapa nak backup dia Dia pun tak ada pusing tempat dan sebagainya Maknanya benda tu betul Sebab kalau benda tu betul Kalau benda tu tepat Kalau benda tu bagus Kita mesti nak cakap pasal benda tu betul tak? Takkanlah kita nak mengelak pula Benda tu okey kot Sebab so kenapa nak elak? Tapi kalau dia spin sana sini, dia pergi salahkan pejabat awam, dia pergi apa tu pusing pasal benda lain, pasal Xi Jinping lah, pasal Joe Biden dan sebagainya. Kalau dia sampai dilindungi oleh speaker dewan supaya orang tak boleh tanya dia soalan, then kita boleh fahamlah bahawa perkara itu memang tak betul pun. Dan itulah dia tuan-tuan Lastly lah saya cakap ke anda. Anda carilah mana-mana sos sekalipun kecuali mereka yang tak politik lah kan. Contohnya macam MPMP ke apa-apa ke. Anda cek sos luar. Even tak ada dengan saya pun. Tak payah nak tahu pendapat saya ke nak dengar pendengar saya ke apa-apa kan pun. sebab mungkin ada di antara geng-geng di luar sana yang beranggapan saya ni konon-konon wala on sebagainya kan tak apa tak ada masalah tetapi anda tengoklah sos di luar sana. Anda tengoklah pandangan pihak-pihak ketiga. Tak kira dalam dan luar negara. Semuanya akan cakap penjanjian ini mengarut. Berat sebelah dan tak ada keuntungan sangat pun untuk negeri kita sebenarnya. Bahkan kita ini menjadi mangsa buli Amerika Syarikat. Dan yang paling menyedihkan. Kalau Kemboja pun boleh masukkan klosa. Semua ini mestilah tidak melanggar kedaulatan Kemboja. Kenapa tidak kita masalahnya betul tak? tetapi itulah dia tuan-tuan sekalian. Akhir kata, jangan kata aku penakut. Bila mana menteri engkau pun terpaksa dilindungi oleh Speaker Dewan untuk memastikan yang dia tidak ditanyakan soalan yang panas-panas oleh para MP berbangkang dan sebagainya. Mereka ini lagi patut berdebat. Mereka ini lagi patut bercakap. Tetapi mereka ini pula yang dilindungi. Agak-agaklah engkau. Mau happy-happy punya, Wah taklah fight. Apa salah lu takut? Wah bukan takutlah. Wah apa? One not, fighter? Ha! Huh? What ticket? Ha ha!